keadaan banjir di Sarawak dalam situasi terkawal. Ya, Jabatan Kebajikan Masyarakat terus menghantar bantuan makanan ke kawasan terjejas meliputi daerah Marudi dan Miri. Di Marudi, Ketua Balai Bomba dan Penyelamatnya Penolong Penguasa Bomba Maurin Sim Alian mengesahkan paras air antara 0.3 meter hingga 1 meter di sekitar Pekan Marudi, Kampung Narum, Kampung Baru, Kampung Ridan dan Ferry Point, Kampung Dagang serta Kampung Padang Kerbau. Perkhidmatan feri masih beroperasi manakala tanda amaran bagi kawasan Longkang dan Parit telah ditanda pihak berkuasa demi keselamatan orang awam. Bacaan sukatan paras air di Stesen Hidrologi Marudi turut bertahan berada pada paras 5 meter. Projek pembinaan tebingan Baram, Dataran Marudi dan Jambatan Marudi pula terpaksa dihentikan buat sementara waktu. Pasukan bomba dari BBP Marudi telah berlepas menggunakan bot Kevlar bomba kira-kira pukul 2 petang tadi bagi operasi penghantaran bekalan makanan dari Lapuk ke Long Sepiling. Sementara itu, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Miri menghantar 212 pek bekalan makanan ke kawasan terjejas banjir di daerah Beluru dengan kerjasama pelbagai agensi. Antara kawasan terlibat ialah Rumah Joseph Long Ajoy, Rumah Company Tanjung Mawang dan Rumah Matthew Tiri Sungai Mangka Seruas. Dan di Kuching, 46 penduduk terjejas melibatkan 9 keluarga ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara Dewan Masyarakat Setapok.